Alhamdulillah. Alhamdulillah Sayyidina Muhammad. Bila kita niat nak bagi makan orang tu, Allah Ta'ala tolonglah bagi cantik kan. Ya. Gunakan produk ni daripada No dihantar K dapat. So kalau yang camping rasa easy kot nak pakai benda-benda macam ni, tak payah kau nak blend, nampak. So dia sangat mudah, cuma kena dia akan bagi dalam bekas kedai ni ais lah, sejuk, beku kalau duduk lama lah. So tak payahlah buat blender sebab dah siap dah. Dalam masa yang sama, nampak, korang masak di celah-celah macam kan. Siapa tak nak masak macam ni? Ha. Pedas nak siap. Nasi mana nasi? Loh, patutlah tak siap lagi. Yang masak nasi ni pun cantik sangat. Allah kenduri dah. Sayyidina Muhammad, Allah masalah. Asam, asam pedas hutan. Ke asam pedas waterfall. Ke tengah hari pula. Tolak santan, lepas tu letak suhu ni. Sedap. Makan pula dengan ikan bilis, kicap, petai. Okay, labu lemak ni saya tak buat pekat sebab nanti kita nak masukkan suhu dengan pucuk sebab dia akan memekatkan. Okay, tapi kacau-kacau sebab dia tengah panas, terus tutup api. Siap. Tadi dah masak betula, so kita nak masak ikan bilis, kicap dan petai. Petai kebun kot ni. Okay, ni tak perlu letak garam, tak perlu letak apa-apa, just pakai kicap manis saja. Ha. Wow. Kayu kacang panjang, campak-campak, belacan namanya. Masak. Terlupa bawa straw. Lepas tu kami ambil buluh buat straw. Senang kan? Organik sangat straw ni. Wahai Tuan Hamba, ambillah buluh runcing dan cucuklah di tapak kakinya. Okey, kita buat fried garlic untuk malam barbecue. Biasalah kita guna Cik Mina. Okey. So, kacau. Perfect. Terima kasih. Terima kasih. Dia penat ya.
kita buat penne hari ni. Tomato penne with beef, smoked beef. Kita gunakan daripada my friend Linda Cheritero. Thanks Linda for daging salai. Kita masukkan penne. Penne pasta ya, bukan penne spaghetti. Pasta. Ini penne pasta. Okay, nak masuk barbecue, dia tak boleh ada api macam ni. Kita kena jadikan bara lebih kurang 1 jam. Ini adalah askar training. Kita penyelamat dekat sungai tadi.